Sempena Mother's Day ni, lambat lagi lah kalau nak tunggu Aisyah tu bagi hadiah kami kan. So kami nak bagi hadiah dekat Aisyah. Anak darah kami memang high tish. Oh ni ho, barang kemas. Aisyah. Ha? Ding, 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 ding. Mama ada surprise untuk Aisyah. Pejam mata. Surprise ni memang you nak sangat kan. Tak payah tutup habis make up. Aisyah, okay, pejam mata, pejam mata, pejam mata, pejam mata, pejam mata. Buka mata, buka mata, buka mata, tengok sini. Ha? Suka tak? Suka? Suka. Ha? Suka. Aisyah ni, manik korang ni, cincin tikam ni dah buang. Kita pakai yang semas yang betul punya. Okey, wow. Baru dah. Suka tak? Suka. Sebab you nak sangat Aisyah ni kan. Tapi Mami rasa Mami kena pick. I have the biggest A. Ah, ada lagi satu secret ni. Sini. Aisyah tengah pakai barang kemas angsa emas. Cantik kan? Cantiknya. Tengok-tengok gelang nanti. Nak tengok gelang. Cantiknya gelang Aisyah. Nanti pergi bolehlah kawan dengan tu. Dengan kakak tu ada baby kat rumah dia. Nak tengok baby? Rumah kucing dia cantik. Kita pergi tengok rumah pernah kucing. Pernah nampak kat TikTok. Nah, aku tengok kat TikTok apanya sebelah rumah. Kena pergilah. Nanti pergi eh. Nak tengok? Boleh masuk dalam rumah kucing dia. Nak? Aisyah nak pergi? Nanti kita pergi. Happiness with Diane Trisha. Coming out in July. Tengok Nancy Fu, makin cantik. Cantik kulit skin, ya Allah. You pun cantik, cantik sayang. Dari dulu-dulu sampai cantik. Sekarang. Sekarang buat filem apa sis? Filem terbaru, Sumpahan, Sumpahan Jerunai. Sumpahan? Sumpahan Jerunai. Tahu tak apa Jerunai itu? Tak tahu. Jerunai itu adalah tiang. Kebumian tiang Jerunai untuk kaum Melanau di Sarawak. Jadi filem ini nak keluar bila? Filem ini ialah based on true cultural heritage. Satu warisan budaya yang betul-betul berlaku dalam abad yang ke-16. Oh, wow, tak sabar ni bulan berapa nak keluar? Nanti bulan Julai. Julai. Yang okay. Tu di bawahkan tau jangan lupa. Mesti kita pergi support. Kita bawa followers ramai-ramai pergi kita support. Okay.